KPM Tersebutlah kisah seekor burung pungguk yang begitu terpesona akan kecantikan dan keindahan bulan. Si pungguk telah jatuh hati kepada bulan. Pada setiap malam, si pungguk akan hinggap pada pepohon dan menatap bulan tanpa rasa jemu, malah berharap si bulan akan datang kepadanya dan menjadi teman hidupnya. Inilah yang dikatakan bagai pungguk rindukan bulan. Assalamualaikum. sejahtera semua. Kembali kita di Didik Selamat pagi. Saya pagi. Selamat Kita nak belajar Selamat pendidikan seni visual, PSV. Dan topik kita ialah... Punggo Rindu Kambulan. Bersama-sama dengan Mira, Cikgu Hisham. Assalamualaikum, Assalamualaikum, Cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sihat? Ah, sihat, Alhamdulillah. Cikgu apa khabar? Sihat juga. Ini kita nak belajar apa, Cikgu? Berpuisi ke? Ah. Belajar seni ke? Okey, sebenarnya sebelum saya beri penerangan tentang tajuk yang kita nak belajar mm -mm. pada hari ini, saya ada satu teka-teki. Okey, silakan, Cikgu. Kepada Mira. Ah, kepada saya? Ha -ha. Baiklah, apakah Baik. itu, Cikgu? Ha -ha. Apakah nama burung yang uh, bermula dengan huruf P? Huruf P. Nama burung daripada huruf P. Am um, sekejap biar cikgu. Saya fikirkan. Uh, burung apakah itu cikgu? Ha. Uh, saya bagi clue. Uh. Uh, dekat mula-mula tadi saya dah uh, ada bersajak tentang buku. Oh, ini saya sudah tahu, ini pasti ada kaitan dengan kita punya tajuk kita iaitu punggung. Punggu, Okey betul. Uh, betul uh, cikgu eh? Betul. Pandailah. Okay. Sebabkan jawapan saya betul, ah uh, cikgu kena sanitasi tangan terlebih dahulu. Silakan uh, okay, cikgu. Uh, Okey, kemudian saya. Okey cikgu. Uh, bila cikgu bercara tentang punggung pungguk hmm. rindukan bulan. Kita hmm. punya tajuk kita. Ya. Yeah. Hmm, apa yang dia maksudkan tu sebenarnya cikgu? Okey, baik. Kenapa tajuk pungguk rindu akan bulan? Hmm. Ha, sebenarnya tajuk ini ada dalam uh, buku teks uh, pendidikan seni visual hmm. tahun 5 muka surat 50. Ah ha, di situ memang tajuk dia pungguk rindu akan bulan. Hmm. Dan dalam tajuk tu kita akan belajar tentang uh, bidang menggambar dan gabungan teknik Uh, gabungan dua teknik iaitu teknik kolaj uh, mm -mm. dan gurisan uh, kita si. akan belajar dua teknik hari ini Okay. tapi temanya tentang mm -hmm. pungguk rindu akan bulan. Wah, itulah mm -hmm. pungguknya yang di sebelah situ yeah, cikgu, betul? Betul, pungguknya. Baik ha. je hari ni. Ah, ha, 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 macam burung hantu je cikgu. Ah ha, betul, pungguk ha. juga dikenali sebagai burung hantu. Hmm, ha. okey, tapi jangan takut nak kan. Ni ha. baik je, dia tak menyeramkan <laughs> pun. Okey. Ah uh, cikgu tadi cikgu kata cikgu nak fokuskan kepada dua aktiviti. Mhm. Mm okey, uh, dan ini pun ada dalam buku teks murid-murid juga, betul cikgu? Betul. Ah uh, mungkin cikgu boleh kata buku surat berapa ke bab berapa ke ah okey hmm. uh, masa seperti yang saya selah, uh, sebutkan mm -mm. tadi mm -mm. dalam buku teks muka surat 50 mm -mm. okey jadi objektif kita nak capai hari ini ialah murid dapat uh, menginterpretasi atau menyatakan bahasa seni yang terdapat pada karya dalam bidang menggambar ni menggunakan dua teknik tadi iaitu teknik kolaj dan teknik gurisan. Okey, baiklah. Saya pun tak sabar nak buat kedua-dua teknik ni. Mm -hmm. Dekat depan ni tengok ada macam-macam bahan yang cikgu sediakan. Ada lukisan dekat depan ni mungkin ada gambar kucing kat sebelah tu cikgu. Mm -hmm. ini menggunakan teknik apa cikgu? Ah okey, jadi saya akan perkenalkan kepada murid-murid mm -hmm. semua dua teknik tadi. Okey, yang pertama teknik gurisan. Uh -huh. Okey, gurisan ni ialah suatu teknik di mana kita menggunakan alat yang keras, uh, kita akan ah uh, ukir okay ataupun guris kepada permukaan yang lembut supaya uh -huh. nampak garisan-garisan tu. Oh, okey, contoh okay. karya yang menggunakan teknik gurisan seperti murid-murid dapat lihat dekat hadapan cikgu ni, uh, seperti yang gambar kucing ni, okey, uh -huh. ini teknik gurisan, kemudian gambar uh, gambar apa ni Mira? oh gambar burung merak ah, gambar burung merak okey mm -hmm. burung merak kemudian ada beberapa lagi dah ini ialah antara contoh karya menggunakan teknik gurisan okey okay. kemudian apa bahan yang kita gunakan uh, untuk teknik gurisan ni mm -hmm. okey jadi yang pertama uh, kita biasanya akan buat pada kertas uh, lukisan mm -hmm. kita akan gunakan kertas lukisan kemudian kita sapu oil pastel ataupun crayon uh -huh. pada permukaan kertas buat tebal-tebal cantik penuh kertas tu kemudian kita uh, lapiskan dengan warna yang gelap pada bahagian atas uh -huh. uh, supaya nanti masa kita nak buat aktiviti gurisan tu uh, akan keluar warna-warni yang uh, yang bawah tadi tu. Yang kita dah layer kan nah, kat bawah. Layer kat okay. bawah tadi tu. Ha, itu teknik gurisan. Mm -hmm. Jadi antara alat yang kita boleh buat gurisan pada kertas itu ialah antaranya ialah seperti garpu. Wah garpu. Ah. Ha, okay. Garpu yang dah tak gunalah jangan pakai yang mak kita tengah uh -huh. guna tu ambil tak boleh. Tanya ha, tanya maklum Mak, garpu ni dah guna ke belum kalau uh -huh. tak guna nak nak pakailah untuk buat seni. Okey. Okay. Selain pada itu kita boleh gunakan lidis sate. Hmm. -mm ke okay. okey kemudian um, kayu apa kayu aiskrim aiskrim ha kayu aiskrim uh -huh. boleh dan sebagainya apa-apalah asalkan alat itu keras dan tajam pada hujungnya supaya kita boleh buat uh, gurisan. Betul. Dan eh, bila kita nak menghasilkan mm. aktiviti ini juga saya yakin uh, aspek keselamatan pun harus diberi beratkan, cikgu Betul. Hmm. Kan? -mm. kalau barang-barang tu tajam kan. Jadi mm -mm. Murid, murid kena hati-hati semasa menggunakan peralatan tersebut. Ya, okay. betul tu cikgu. Okey cikgu. Uh, kita dah tahu dah uh, bahan apa yang kita nak sediakan semua ni cikgu. Mm. Uh, kita biarkan mereka mencari bahan itu di rumah. Mungkin nak pergi dapur sekejap ambil garfu ha, ni. Boleh. Uh, kita berhenti berat seketika sebab lepas ni saya nak tanya cikgu apa pula bahan kita nak gunakan untuk buat kolaj. Betul. Nah, jadi kita berhenti berat seketika. Kita kembali selepas ini. Kembali kita di Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan Mira, Cikgu Hisham. Okey, Cikgu. Kita nak bertanya pula tentang kolaj. Apa yang dimaksudkan dengan kolaj itu, Cikgu? Hmm, Okey, sebagaimana yang saya dah ceritakan tadi tentang gurisan. Hmm. Tapi teknik kedua ialah kolaj. Okey, baik. Kolaj ini pula ialah teknik di mana kita akan, uh, karya seni yang menggunakan teknik tampalan pada permukaan. Oh kertas ke tak kira lah mana-mana pun. Ah mm -hmm. tak tampalan tak kisahlah kita nak tampal kertas ke nak tampal daun kering ke. Daun pun boleh cikgu. Boleh. Okey, kata apa-apa je yang kita rasa nak tampal kita tampal. <coughs> Ah, asalkan asakan benda, benda tu sesuailah untuk kita buat karya. Mm -mm. Okey. Contoh yang lain. Um, Stiker apa ni, Cikgu? Stiker boleh. Okey, mm -hmm. kalau kita tengok dalam bekas saya ni kan. Okey. Okey, antara bahan-bahan untuk kolaj ada macam-macam. Contohnya wow. ni kita ada manik-manik ni. Cantiknya. Okey, kemudian kita ada benang. Mhm. Mm Okey dan ini cuma nak teka apa ni? Ah uh, ini saya tahu siapa yang suka makan coklat mesti tahu ini pembalut coklat jeg aluminium. Betul cikgu? Ha ah uh -uh, betul. Okey. Jadi hari tu saya makan coklat, itu tiba fikir, eh boleh guna ni untuk buat kolaj. Mm -mm. Saya pun simpan, ah uh, maksudnya kat sini seni uh, kolaj ni tak susah. Kita boleh ambil pelbagai bahan yang ada di sekeliling kita, tak perlu nak beli ke, uh, ambil saja yang mana sesuai, kita buat karya kita. Ah ha, bila macam ni kan cikgu saya teringat masa kat sekolah dulu mm -hmm. saya gunakan butang baju cikgu. Ah ha, butang baju baju pun boleh. Ha, kan butang ha -ha. baju zip saya tampal dekat ha, yeah, buku betul. tu. Ha, Okey baik. Ah ha, itu tentang bahannya cikgu? Mm -mm. Ha ha. Jadi seterusnya mm -mm. apabila kita dah mengenal bahan-bahan apa kita nak gunakan untuk kolaj untuk gurisan jadi kita tentukan tema apa yang kita nak guna untuk hasil karya kita. Mm -mm. Okey, kalau Mira tengok tadi pada awal uh, rancangan tadi kan, saya ada buat penceritaan tentang pungguk rindu akan bulan. Ada ada model pungguk, ada bulan. Jadi itu adalah ...tema Alam Semula Jadi ke Buatan Manusia? Ah, ini ialah tema Alam Semula Jadi, Cikgu. Betul. Mira betul. memang pandai. Ya, yeah, betul. Satu lagi makam untuk saya. Yeah. Okay. Jadi, Alam Semula Jadi. Okay? Mm -hmm. Sebab ada burung, ada bulan. Jadi, tema mm -hmm. kita hari ini adalah Alam Semula Jadi. Dan lebih khususnya ialah Pungguk Rindu Akan Bulan. Jadi, kita akan gunakan objek seperti burung dan bulan ini... Mm -hmm. ...untuk kita hasilkan karya. Okey. Okay. Jadi, untuk langkah pertama kita akan buat... Um, idea lakaran, lakaran idea. Mm -hmm. ha, sebelum kita buat lakar, apa ni hasil karya yang sebenar, kita mestilah buat beberapa lakaran idea terlebih dahulu supaya nanti uh, hasil karya yang kita buat dapat yang terbaik, mm, yang paling cantik Ah ha, mm -hmm. jadi kita akan buat lakaran terlebih dahulu. Jadi sebelum saya pergi ke sana, okey, boleh cikgu, cikgu nak ke sebelah sana untuk buat lakaran. Mm -hmm. cikgu. Jadi kita akan melukis. Mhm. Mm okey, baik. Aa, dekat aa, sini ada kertas lukisan aa, saya dah buat lakaran idea yang pertama. Mm -hmm. Okey, lakaran idea yang pertama ni aa, ada gambar burung dengan bulan dan pokok seperti yang aa, saya nampak dekat sini. Daripada sini aa, objek bulan dan burung ni terus saya pindahkan kepada aa, kertas, saya terjemahkan kepada lukisan. Okey. Jadi aa, yang pertama dah ada. Jadi uh, kita tengok uh, rasa macam eh kena ubah lagi ni. Hmm. Uh, kena buat uh, idea yang lain lah. Jadi kita boleh lukis lagi idea yang baru daripada yang kita dah lukis tadi. Okay, contohnya saya nak ubahlah kedudukan burung ni kepada sebelah uh, kanan pula. Uh, jadi saya lukis semula. Okay, kita ikut semula lah kan Cikgu. Aa. Tukar kedudukan burung tu saja. Okey. Okey, kita lukis je lakaran-lakaran macam biasa, simple-simple je pun tak apa. Mm -mm. Dan pada saya, lakaran ni pun, ini yang dipanggil draft kan cikgu, ah, Draft idea. Draft. Betul. Hmm. Supaya nanti kita dapat bayangkan hasil tu nanti jadi macam mana. Betul. Okey. Okey, dah siap lakaran kedua. Mm -mm. Okey. Ha, cuma kedudukan burung tu yang berbeza. Ha, kalau kita tengok, bulan masih bulat lagi. Lepas tu kan awak fikir, ha, lemak tak puas hati lagi lah. Hmm. Nak kena ubah lagi ni. Ah ha, ubah ha. lagi. Ha. okay. Biasanya, ha, lakaran ID ni kita akan buat beberapa. Uh, ha, Sekurang-kurangnya dalam tiga macam tu. Okay, mm -hmm. Jadi yang terakhir saya akan ha, buat satu lakaran yang terakhir. Mm -hmm. ha, dan hasilnya ialah seperti ini. Uh, ha, saya buat magic sikit sebenarnya ni macam mana Haa. hasil dia. Wah, cantiknya cikgu. Okey. Jadi ini yang ketiga. Daripada yang pertama, kita buat yang kedua. Mm -mm. Lepas Pastu yang terakhir, inilah yang saya akan pilih sebagai karya saya nanti. Ha mm -mm. inilah coraknya. Macam inilah lebih kurang. Hmm. Okey. Ini ialah untuk kita buat aktiviti collage tulah, cikgu college kan? Collage dan gurisan. Kita mm -mm. akan gabungkan dua teknik tu macam mana rupa dia nanti kita mm. tengok macam mana kita buat. Okey, mm. uh, tapi kan cikgu untuk menghasilkan satu yang terakhir tu, hasil mm. yang terakhir tu uh, memang kita kena lalui beberapa fasa ke macam mana cikgu? Ke ha, boleh stay. terus pilih yang pertama je? Uh, okey kalau mm. uh, tentang tu kan. Contoh awak dah lukis ketiga-tiga ataupun awak dah lukis 10 pun tak apa. Mm. Uh, dan akhirnya awak, awak fikir uh, rasanya macam nak ambil yang yang kedua tadilah pun boleh. Mana-mana mm -mm. yang awak rasa macam sesuai untuk awak ambil sebagai karya awak nanti. Tapi untuk cikgu, cikgu akan pilih yang ketiga ni sebab cikgu rasa macam ya, inilah yang paling cantik kot nanti nak buat. Mm -mm. Jadi saya saya ambil yang ini. Okey, boleh-boleh. Mm -mm. Jom cikgu, kita buat aktiviti kolaj kita. Okey, boleh. Jadi kita dah pilih um, apa idea yang ketiga ni, mm -mm. kita akan gunakan uh, kertas suri kertas suri Mana lupa kertas surih tu? Okay, mm -mm. saya ambil. Okey, kita tengok macam mana kertas suri. Saya pun baru dengar, cikgu. Kertas suri Dalam bahasa Inggeris dia panggil tracing paper. Oh. Okey. Boleh, cikgu. Ini mudah kan, cikgu, untuk murid-murid dekat rumah untuk Mul dapati bahan-bahan ni? Ya, yeah, betul. Mm -hmm. Okey, kenapa perlukan perlu gunakan tracing paper ni? Okay, mm. tujuannya? Ialah, okay, kalau kita boleh tengok Tengok kat sini dia macam uh, nampak bayang sikit. Mm -mm. Okey senang kita nak tekap uh, lukisan kita nanti. Uh, Okey, tujuan kita gunakan kertas ini ialah supaya murid-murid yang baru mula nak buat karya seperti ini uh, tak akan membuat kesilapan lah masa melukis. Okey, jadi uh, uh, kertas ini akan membantu mereka untuk hasilkan lukisan yang lebih kemas. Okay sebab gurisan dia tak boleh Padam-padam uh, tau sekali awak guris macam itulah jadinya mm -hmm. uh, seperti hati kita kalau terjadi uh, macam tu lah ya uh, jadi macam kita sekali guris je uh, tak boleh nak buat apa dah uh -huh. itulah yang gurisan yang kita akan dapat jadi okay. macam contoh yang kita nampak dekat sini um, yang saya buat gurisan ini sekali uh, guris saja mm -hmm. uh, tak ada pembetulan dah jadi kertas ini akan bantu kita Okey, mm -hmm. baik seterusnya saya akan gunakan kertas ini kita akan letak dekat sini. Okey. Okey. Letakkan di atas lukisan kita ha, yang kita ketakkan. buat tadi. Ha betul. Mhm. Mm Okey baik. Lepas tu kita akan lukis kejak saya pensel. Okey kita uh, lukis tu kita tekap dia lah kan cikgu. Ha betul. Kita menekap dia. Kalau guna kertas A4 tak dapat buat macam tu. Mm -hmm. okay. Kalau murid tu uh, memang dah Yakin. Memang pro lah orang cakap kan. Mm -hmm. aa, boleh terus lukis pada aa, kertas. Tak perlu buat tracing ni. Okey. Jadi kita akan ikut semula. Kalakan mm -hmm. semula. Aa, tak, masa ni kita tak perlu color lagi tau. Mm -hmm. kita cuma aa, ambil semula image tu je. Oh ikut segala garisan-garisan garisan mana yang ada. Okay, dan akhirnya akan dapat seperti ini. Boleh cikgu. Okey. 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 Kita dapat macam ni. Hmm. Okey. Kertas ni kita akan gunakan untuk kita surih atau apa guris pada uh, krayon yang kita dah warnakan nanti. Ah uh, okey. Jadi yang ni kita tinggalkan dahulu. Kita letak mm -hmm. tepi sebab kita akan buat aktiviti mewarna pula. Okey, aktiviti mewarna tu kita nak gunakan krayon tadi yang cikgu Betul, katakan. Betul, kita guna krayon. Hmm. Memang kena guna krayon ke cikgu? Uh, okey, sebenarnya ada banyak uh, alat apa pun, bahan yang kita boleh gunakan. Uh, contohnya krayon, uh, marker pen, tapi murid-murid perlu buat penerokaan. Uh, penting penerokaan ni supaya kita tahu bahan mana yang terbaik untuk kita hasilkan karya. Hmm. Jadi hari tu cikgu dah buat kat rumah tau. Cikgu gunakan crayon, gunakan uh, oil pastel, uh -uh. watercolor. Uh, a pakai watercolor. Uh. Jadi cikgu nampak hasil yang paling senang dan kemas ialah menggunakan oil pastel. Oh, uh -uh. okey. Jadi murid-murid hmm. di rumah Rajin-rajin buat eksperimen ataupun penerokaan sendiri supaya awak tahu mana yang terbaik untuk awak gunakan. Jadi hari ini okay. cikgu akan gunakan oil pastel. Okey. Ini saya suka. Ada dekat depan ni kan cikgu? Aha. Ini antara bahan-bahannya. Tapi kalau saya yang macam mungkin kurang kurang mahir lagi ni, kalau saya guna pensel warna yang macam pensel color tu boleh cikgu? Pensel color, pensel color boleh <laughs> tapi kurang sesuai. Kurang sesuai sebab nanti masa buat gurisan uh, warna dia tak uh, seterang kalau kita gunakan oil pastel. Hmm. Uh -huh. Jadi okay. sekarang uh, boleh hulukan. Boleh cikgu, okey. Okay. Terima kasih. Sama-sama cikgu. Okey. Okey, ini contoh IPST yang akan kita gunakan. Jadi kita akan warnakan secara penuh. Okey, warnakan penuh. Mhm. Uh -huh. Okey, warna je macam mana pun. Oh, ya ini kita tak payah nak ikut. Tak payah, belum. Ini, ha. Lagi, eh? Untuk warna ni kita kena warna saja macam biasa. Mhm. Uh -huh. Okey. Dan cikgu ambil warna kuning. Kita tak kisah warna-warna lain cikgu. Ah okey, warna yang paling sesuai untuk kita gunakan untuk teknik gurisan ni warna yang terang. Contohnya mm. kuning, mm. Uh, hijau, hijau yang terang ni. Mm -hmm. Okey. Uh, lagi warna merah. Kalau biru. merah cikgu? Oh merah pun boleh. Uh -huh. uh, merah boleh juga. Tapi kalau merah yang gelap nanti awak masa nak buat aktiviti gurisan warna dia tak timbul sangat. Oh. Uh, sebab tu saya banyak gunakan dekat uh, contoh karya di sini warna-warna mm -hmm. yang terang seperti hijau, kuning. Ha, macam tu. Okay. Jadi kita warnakan dahulu. Hmm. Okey warna sampai penuh. Okey. Hmm. Kita bagi penuh semua kertas lukisan tu ha, dengan warna. Dan, dan cikgu? Uh, saya akan tunjukkan magic satu lagi. Ah ha, satu lagi magic. <laughs> cing cing cing. Ha. Okey. Ini magic tu. Ha tada, dah siap. Ah uh, oh, jadi macam ni contohlah. Oh ada lah. gabungan warna cikgu. Ha. Uh, uh, gabungan tak kisah kalau anak warna kuning semua pun boleh. Mm, okey. Okay. macam saya buatkan contoh kucing ni mm -mm. cukup saya tunjuk. Okey. Ah, yang ni saya gunakan semua warna kuning dekat belakang dia. Okey. Ha, ah, okey, jadi mm -mm. untuk ah, karya pungguk rindukan bulan ni saya akan gunakan pelbagai warna lah. Ah, so akan jadi macam ni. Okey. Okey contohnya. Mm -mm. Ha, ah, warna nak nak uh, arah warna tu tak kisah. Ha, macam ni saya buat lurus macam tu je. Mm -hmm. Okey. Kemudian apabila kita dah penuhkan warna dekat sini, kita akan uh, warnakan lagi sekali dengan warna yang lebih gelap. Paling senang warna hitam. Lah. Mm hmm. Okey, jadi kita ambil warna hitam dan okay. kita akan warnakan di atas ni, cikgu. Di atasnya. Eh? Okey, okay. jangan risau warna je dan untuk warna hitam ni warnakan ke semua keseluruhan kesemua. kertas ha -ha. Uh -huh. semua dan kita tengok satu lagi magik okey <laughs> ada satu lagi magik cikgu ha. sediakan magik yang kedua <laughs> akan jadi seperti ini warna hitam legam ni hmm. yes ini yang warna hitam tadilah haa -ha. bila kita dah warnakan uh, oil pastel yang berwarna ni warna penuh Hasilnya akan jadi seperti ini. Okey. Okey. Kemudian ada magic yang ketiga cikgu nak sediakan ke? <laughs> ha. Okey, magic tu hold dulu sebab kita akan buat uh, kita akan menggunakan uh, hmm. semula apa yang kita dah lukis tadi dekat kertas surih. Okey? Ah uh -huh. caranya kita letak di sini. Okey. Okey, letak je maksudnya kita tak payah tampal guna gam lah cikgu eh? ha, tak payah ha, kita letak aje okey kemudian okay. saya, saya nak pilih uh, alat gurisan lidisate terus so, uh -huh. saya ambil lidisate okey oh, saya pun okay. ikut semula apa uh -huh. yang kita lukis tadi Baik. alright Cikgu akan ikut semua garisan tu. jadi cikgu hmm. sementara kita nak menunggu cikgu ikut semula garisan yang ada pada kertas suruh tu, kita berhenti beraksi hmm. seketika cikgu? Boleh. Okey, kita kembali selepas ini untuk kita tunjukkan kepada murid-murid di rumah bagaimana hasilnya. Kembali selepas ini. Baik, kembali kita di Didik KPM. Okey, cikgu Hisham, kita dah siapkan. Uh, kita punya sesi warna kertas kita semua dah lengkap, mm -hmm. kan? Daripada satu warna jadi empat warna. Kepada empat warna kembali kepada satu warna, kepada yeah. hitam kesemuanya. Cikgu, ada. Uh, nah, uh, cikgu pun dah tampak kertas suri tadi. Uh, dan uh, cikgu dah buat sedikit lakaran, cikgu. Mm -hmm. uh, kemudian apa aktiviti seterusnya, cikgu? Okey. Selepas kita gunakan kertas surih tadi, mm -hmm. kita akan uh, guris dekat kertas ni. Tujuannya supaya kita nampak uh, sedikit uh, gurisan. Yes. Mana mm -hmm. kita nak guris supaya kita tak terbabas nanti salah guris ke. Jadi, dekat sini kita dah nampak tau. Uh, tapi, garisannya halus je lah. Tak nampak sangat. Tapi, cukup untuk membantu murid-murid untuk ikut garisan uh, dengan baik. Okey, jadi saya akan terangkan sedikit saya akan gurih semula supaya nampak dengan lebih jelas. Okey. Ah, okey. Sebab itulah kita kena guna peralatan yang tajam kan, yeah, cikgu? Betul. Ah, okay. Ini kalau guna pensel tak jadi, cikgu eh? Pensel, pensel boleh tapi Ha, tak jadi kot sebab kalau mm -hmm. pensel ha, dia ada mata hitam dia kan mm -hmm. takut dia hitamkan semula garisan mm -hmm. tu jadi tak nampak okey ikut saja semua tapi cikgu mm -hmm. kalau kita guna a uh, agarfu uh, tu macam mana pula okey garfu nanti kita uh -huh. akan gunakan untuk garisan seterusnya oh okay, sekejap, ya okey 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 Uh, Syamira boleh datang ambil garfu. Kita kita goris kita ha. gorisan sama-sama. Macam mana cara tu? Saya cuba cikgu, saya buat. Mm, -mm. Saya dah ada satu. Okey. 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 Boleh cikgu saya buat. Kan di sini. Mari sini, Cikgu. <laughs> Ini kalau salah ni nanti kena denda. Mm -mm. Tak ada Cikgu eh. Okey. Tak Okey, macam mana Cikgu? Okey. Ah, uh, sebelum kita guris, kita mm. tentukan bagaimana kita nak buat kolaj, mm -hmm. bagaimana kita nak buat uh, gurisan. Okey. Jadi, saya pilih bahagian untuk gurisan dekat bahagian belakang ni, dekat langit, mm -mm. kemudian dekat burung. Okey. Uh, kemudian dekat bawah ni ada pokok-pokok dekat bawah. Okey, jadi yang ini saya akan buat uh, gurisan. Hmm. Mm Okey. Okay. Bahagian mana yang saya pilih untuk buat kolaj pula? A uh, kolaj saya pilih untuk bahagian pokok. Okey, saya gunakan batang pokok ni untuk buat tampalan kolaj. Mm -hmm. uh, jadi dekat karya kita nanti akan ada dua teknik gabungan, kolaj dan gurisan. Okey, sebelum kita buat kolaj, kita buat gurisan dulu boleh? Okey, boleh cikgu. Okey, sekarang ha Mira dah tak sabar dengan uh -huh. garpu dia. Ha kita <laughs> boleh buat ha, dekat bahagian langit, macam guris je, guris buat macam bentuk awan ke ataupun uh, udara yang sedang bertiup dekat sini. Oh. Ha, boleh buat. Macam ni cikgu kan. Ha terus je. Ke sini. Okey baik. Ha, jangan risau. jangan risau, <laughs> tak ada salah ke betul eh ya, dalam tak, seni ni ya, cikgu. Okey, tapi kita kena kekal menjaga penjarakan fizikal kita memandangkan okay. kami di didik TV sangat menitik beratkan tentang aspek SOP. Okey baik. Saya akan buat gorisan. Hmm. Macam ni boleh cikgu? Boleh. Sampai hujung? Ha sampai hujung. Pun ha, okey. Ah, ha, Okey, bawah-bawah pun boleh je buat sini sikit. Oh, buat semua sampai sini. Ha, Ini mm. macam ombak je, cikgu. Ha, ah, okey. Okey. Okay. Okay, tadi saya nak cakap macam ombak kan. Mm -hmm. Jadi contoh kalau lukisan awak tu bertemakan ombak mm -hmm. ataupun pantai, boleh gunakan garpu ni untuk buat air ombak alunan air tersebut. Mm -hmm. ha, jadi memandangkan dia di belakang burung yang sedang bertengkar atas pokok, kita anggap ia mungkin uh, angin yang sedang bertiup. Mm hmm. Okey, jadi dah nampak gurisan di sini kan? Okey, tadi Shamira nampak Shamira langgar je bulan-bulan tu. Aha. Uh -huh. uh -huh. Tapi tak apa sebab bulan tu kita akan buat kolaj. Kita kata tampal uh, sesuatu pada bulan tersebut. Oh, uh, okey. Okay. Sekarang saya akan buat sedikit untuk untuk pokok ni. Mm hmm. Okey, saya akan guris pokok. Bagi menampakkanlah. Ha nah, nampak urat-urat pokok tu. Okey. Maksudnya kita janganlah warna lagi sebab itulah kegunaan warna hijau dekat belakang tadi tu kan yeah, cikgu. Betul. Dan mm -mm. satu lagi saya nak beri tips kepada murid-murid mm -mm. masa buat gurisan jangan bergantung kepada garisan yang halus ni sahaja. Sebab kita boleh guris dia banyak sikit tau. Contoh dekat awan ni. Mm -mm. Jangan risau kalau kita nak buat banyak sikit okay. supaya dia nampak dengan lebih jelas. Mm -mm. Okey, berbanding tadi kita dah nampak lebih jelas kan dia punya awan. Ha, jadi, jangan risau. Kita guris je banyak-banyak kali. Mm -mm. Ha, dan awan bawah ni pun boleh. Wah. Okay. Itu kita menggunakan, cikgu gunakan lidi Ini lidi. Kan? Okey, kita gunakan mm -hmm. alat lain pula. Syamilah okay. uh, tolong. Ini kalau saya alat lain saya menggunakan batang aiskrim. Mm -hmm. Macam mana Aa. hasil jika Kita tengok. Kalau batang aiskrim pun sama juga cikgu eh. Ha -ha. mungkin Syamira boleh guris dekat bahagian pokok sebelah sini. Bahagian pokok. Okey, ha -ha. saya ikut cikgu. Eh, jadi pula cikgu. Ha -ha. Macam sekep. ni. 1 2 3. Ah. Ah, jadi Pada pegang cikgu. Dia, kita kena pastikan batang aiskrim tu macam ni. Mm -hmm. ha Tadi Syamira pegang macam ni tau. Ah, okay. ha bagi dia macam ni. Ah ha, maksudnya nak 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 guris tu biar dia melintang. Melintang. Ah ha, macam tu. Okey macam ni cikgu. Ah ha, patut okay. sikit. Ah ha, oh, kena nampak. Oh okay. ha, okey. Ah okey. Inilah satu karya daripada Shamira, dia ha, Picasso. <laughs> okey okay, cikgu. Okey dah nampak mm -hmm. gurisan. Jadi sekarang kita nak teruskan dengan Uh, teknik kolaj Okey okay. Bahan apa yang sesuai Untuk kita buat kolaj uh, Batang pokok ni Rasa-rasa Apa dia yang biasa orang gunakan hmm, Kalau untuk batang pokok ni Cikgu Kalau hmm. nak guna kayu Macam susah kan Betul Uh, kalau warna coklat selain daripada kayu kalau saya nak ambil tali boleh tak cikgu? Tali boleh. Ha uh -huh. uh, cuma kalau tali awak mesti kena buat dengan sangat teliti dan berhati-hati. Oh. Sebab tali kan halus. Uh -huh. Untuk penuhkan dengan semua kayu ni ambil masa tau. Ha. Uh -huh. uh, jadi Memang, uh, jadi tak boleh guris. Tak boleh guris. Tak boleh kolak. Okey. Jadi ah uh, Symina uh -huh. tolong ambilkan satu kotak yang dalam tu ada kepingan-kepingan ah -kepingan, uh, apa okay. ni? paper ah yang tu. Ini cikgu betul. Okey. Okey. jadi kat dalam ni, ah uh, cikgu akan pilih uh, paper bag ataupun beg kertas. Ah uh, cikgu shopping hari tu, ah uh, cikgu ambil beg kertas tu, cikgu cari-cari kan sebab mm -hmm. dia warna coklat. Mm -hmm. Macam sesuai ni gunakan untuk batang pokok kan? Betul. Uh, jadi kita akan gunakan ah uh, paper bag ini sebagai kolaj untuk batang pokok. Wow, uh, okey. Jadi mm -hmm. saya akan ambil gam. Okey, cak saya ambil gam. Uh, ini baru menggunakan gam. Barulah ada teknik tampalan kat situ kan, cikgu? Mm, betul. Ah. Okey, saya mera pegang ini dah boleh. Boleh, cikgu? Okey, jadi kita ambil gam g okay, gam macam mana tak kisah asalkan dia melekat dengan kuat kalau rasa gam macam ni kurang lekat boleh gunakan gam macam gam gam uhu okey okay. bye sebab tadi saya hmm. ingat saya bercadang saya nak gunakan saja batang aiskrim Aha. ni. Boleh tak cikgu? Boleh, boleh juga tapi uh, kalau awak sum, banyakkan guna gurisan nanti tak balance bidang karya awak. Sebab oh. kita nak nak ketengahkan dua teknik kan? Mm -mm. Gurisan dengan uh, kolaj. Uh, jadi seeloknya kita pastikan dua teknik tu seimbang dalam karya kita. Okey. jadi saya akan gunakan uh, paper bag ini. Cikgu akan tampal. Tampal. Tampal semuanya. Uh -huh. ini mudah saja didapati juga dekat rumah. Uh -huh. uh. Selain uh, paper bag ataupun beg kertas, uh -huh. apa lagi yang berwarna coklat macam ni kita boleh gunakan? Ah uh, saya tahu cikgu. Ha. Uh. Ini kalau kita selalu bungkus makanan kan? Uh -huh. Pembungkus uh, macam pembungkus yang warna coklat tu cikgu pembungkus nasi lemak. Ah betul. Betul boleh cikgu boleh. kertas tu. Kertas pembungkus makanan. Ya. betul boleh boleh. Selain daripada itu cikgu ah. kita boleh gunakan kotak. Oh kotak. kotak ya. Mm -hmm. Kotak kan dia ada am um, dia punya jalur-jalur garisan tu. So mm -hmm. nampak macam kayu. Kita bolehkan kotak tu untuk tanpa buat kayu ni. Mm hmm. Okey. Okay. Jadi uh, macam kita akan penuhkanlah a mm -hmm. uh, uh, bahagian batang pokok ni kemudian kita akan gunakan a uh, kolaj untuk bulan. Kalau bulan kita nak pilih yang berkilau sikit tadi. Apa dia? Yang berkilau sikit tadi, pembalut coklat. Pembalut coklat. Mm -hmm. Okey. Uh, jadi minta tolong Syamira ambilkan pembalut coklat. Boleh cikgu, pembalut coklat berada di sini. Okey. Okey, letak gam Mhm. Mm Okey, terima kasih. Kita akan koyakkan. Hmm. Dan kita akan ha, tampal ikut bentuk ha, bulan tadi. Oh, maksudnya cikgu kita, kalau saya nak gunting dia bagi ngam-ngam ikut bulan tu pun boleh juga boleh kan? Boleh juga. Ha -ha. Okey, okay, kita tampal, kita tampal. Baik, kita tampal dia ah wow, berkilat-kilat bulan kita. Hmm. Mm Okey, jadi uh, untuk membuat hasil karya kolaj dan gurisan ni mm -mm. memang mengambil masa sebenarnya. Mm -mm. Uh, untuk saya buat siap Uh, untuk karya ini memang tak sempat. Ya, yeah. ha, jadi... itu masuk kelas kejam seterusnya, Encik hmm, Goh. Betul. Uh, okay. uh, jadi, uh, bermulalah magic seterusnya. Uh, tunggu magic seterusnya. Okey, <laughs> tapi itu untuk bulan, Encik Goh. Uh, uh. Bagaimana pula untuk pungguk ni? Kalau pungguk, apa yang sesuai ni untuk kita lakukan? Bahan yang sesuai? Okey, untuk hmm. pungguk kan, uh, saya pilih nak buat kolaj tu dekat bahagian mata, contoh. Uh -uh. Okay. Bahagian mata, saya akan gunakan benang yang berwarna putih. Okey, uh -huh. benang berwarna putih. Okay, saya akan ambil benang ni uh -huh. saya akan potong dan lilitkan sekeliling mata supaya nampak uh, mata dia lah putih kan uh -huh. okey kemudian untuk paruh pun uh, nak senang ambil je pembalut coklat ni uh -huh. kita buat paruh dia okey okey selain pada tu bahagian burung tu saya nak buat kolaj pada bahagian sayap uh -huh. ataupun kepak dia okey saya akan gunakan uh, kertas warna boleh atau apa sajalah yang uh, sesuai Contohnya yang lain, awak boleh hmm. uh, asah pensil. Kayu yang ya, lebihan yang bekas tu, tu kan? Betul? Ha, uh, yang lebihan kita asah mm -hmm. pensil tu, kayu-kayu lebihan tu kita boleh ambil dan kita tampal dekat bahagian uh, pelepah, bulu pelepah dia. Uh, so nampaklah uh, seakan-akan uh, sayap ataupun bulu pelepah burung tersebut. Ha, uh, ya, macam kat sebelah cikgu tu lah, lebih kurang yeah, bentuknya. Kami. Ha, betul? Macam tu. Okey. Itu untuk uh, bahagian paruhnya. Ha, ha. Kalau uh, untuk bahagian langit yang macam di sebelah belakangnya, itu apa yang sesuai untuk kita letak, Cikgu? Okey, untuk langit, hmm. uh, kita boleh gunakan uh, pelekat yang berkilauan. Lah. Contohnya, macam stiker manik-manik tadi. Cuba ambil. Okey. Boleh tak? Ha, Encik. Syamira, uh, Syamira tolong tampal boleh tak? Untuk kita buat bintang dia. Okay. Buat bintang-bintang di belakang. Jadi boleh tampal di mana-mana saja yang sesuai. Saya nak ambil warna pink lah. Bintang Aa, saya warna besar. pink. Dia. <laughs> oh, dia. Oh, boleh letak di mana-mana saja cikgu. Mana-mana eh. ha, saja tapi jangan kena burung lah. Okey ha. saya letak di sini. Okey biarkan okay. di situ. Boleh letak macam-macam warna juga ke, cikgu, kan cikgu mm -hmm. sebagai hiasan. Okey. Ini untuk bahagian belakang maksudnya untuk bahagian langit dekat belakang ni cikgu mm. tak akan uh, tampal dia dengan apa-apa kertas berwarna biru tak, ke sebab nak kekalkan mm -mm. dia dia punya gurisan tadi. Oh. Ha, jadi uh, untuk karya ni mm -mm. yang nampak gurisannya ialah bahagian langit belakang. Uh, kemudian pokok dekat bawah ni mm -mm. itu saya kekalkan uh, sebagai teknik gurisan. Mm. Ha, saya cuma sentuh a uh, kolaj bahagian batang pokok dan sedikit beberapa bahagian lain seperti bulan, paru hmm. dan sebagainya. Ya, yeah, kalau hmm. semua kita tampal nanti tak nampak pula teknik uh, gurisan tu. Yeah. Okey, baik. Ah uh, cikgu kalau macam ni kan cikgu uh -uh. Uh, dekat sekolah kan? Hmm. Uh, tema apa juga yang selalu cikgu beri kepada anak-anak murid cikgu? Okey, selain tema alam semula jadi, mm -hmm. tema alat apa ni? Uh, alat cipta manusia pun hmm. boleh buatan seperti, manusia cikgu buatan manusia hmm. seperti bangunan hmm. kereta dan sebagainya okay. sampai sini kita ada dua tu lah semua jadi dengan buatan manusia hmm. okey baik sekarang ni nampak macam tak siap kan hmm. saya akan buat magic terus siap nanti okey sementara ha -ha. cikgu nak buat magic nak terus siap tu dulu ha -ha. Uh, saya ada lagi satu soalan nak tanya cikgu okey silakan okey kalau uh, tema ini iaitu tema alam semula jadi hmm. uh, ini sahaja ke yang murid boleh lakukan ataupun murid pun boleh lakukan corak lain juga Okey. Uh, untuk corak. Sebenarnya uh, bebas murid-murid okay. boleh teroka apa sahaja gambar yang uh, mereka inginkan mm -hmm. asalkan uh, mereka rasa karya mereka nanti akan jadi cantik. Mm -hmm. Okey. Uh, murid-murid selalunya dia bertukar dengan corak dan menggambar. Sebenarnya ada beza tau. Okey, apa beza mencorak dengan menggambar? Okey, memandangkan bidang kita hari ini ialah menggambar. Okey, menggambar ni sebenarnya kita lukis satu objek Uh, dan a uh, dekat gambar tersebut ada ruang. Kita uh -huh. nampak ruang. Ada ruang belakang. Contoh dekat sini apa yang yang jauh sekali? Oh yang jauh sekali uh, ialah awal. awan. Awan. Uh -huh. uh, bulan. Bulan. Uh -huh. Okey, itu contoh maksudnya kalau menggambar uh -huh. dia ada uh, ruang. Uh -huh. Kalau corak kita ulang-ulang semula gambar tersebut. Okey, contoh corak dekat sini Uh, ambil pokok ni mm -mm. kita ulang sampai penuh yeah. itu jadi corak bye okay? mm -mm. itulah uh, sedikit perbezaan cikgu eh kan? baik tadi cikgu dah nak buat magic yeah. uh, nak buat magic mesti kena ada jampi-jampi sikit, yeah. uh, sikit cikgu ah bra. Uh, bra, bra, bra. <laughs> kita cuba jampi sikit cikgu avra kadabra kita berhenti tangan ketika, kita kembali sebelah sini kita di Didik TV KPM. Kita sudah berada di segmen yang terakhir kepada anda ataupun murid-murid yang sedang menonton sekarang. Kita dah siapkan satu lakaran khas. Ha, Pungguk Rindukan Bulan. Yang baru saja menonton, anda jangan lupa untuk tengok siaran ulangan ataupun boleh tengok semula di laman YouTube rasmi NTV 7 Official Malaysia. Baik cikgu-cikgu, tadi kita dah buat dah magic. Ah, yeah. Kita buat magic dah terplanting dah saya ini kan. <laughs> inilah dia karyanya cikgu. Uh, inilah dia karya yang telah siap. Kita hasil kan. okay? Mm -mm. Kalau tadi murid-murid nampak macam mana proses penghasilan dia dan ini ialah hasil akhir dia. okay? Mm. kalau kita boleh tengok bahan-bahan yang saya gunakan tadi samalah macam ni. okay? untuk pokok saya gunakan paper bag tadi, saya tampal paper bag. Kemudian saya tampal untuk bulan pembalut coklat Mm -hmm. Apa lagi yang Syamira boleh nampak? Okey, uh, saya nampak ada daun. daun. Cikgu tanpa daun dan juga mm -hmm. untuk pelepah dia cikgu. Mm hmm, betul. Ah uh -huh. uh, tadi cikgu ada sebutkan bahagian mata cikgu nak gunakan uh, benang putih betul? kan? Ah uh, memang cikgu gunakan benang putih pun kat sini. Hmm. Uh -huh. uh -huh, betul. Uh -huh. Cikgu uh, lilit kan. Lilit secara bulatan. Uh, sebab mata kan bulat, uh -huh. uh, jadi kita lilit uh, dan kita akan buat uh, dia punya anak mata. Uh, saya uh, buat pungguk bu ni memang me memerhati kepada bulan yang dirindui itu. Ya. Okey, tapi kalau cikgu saya tanya anak mata ni uh, cikgu tampal lah dekat atas tampal. eh menggunakan teknik tampalan lah. Tampal hmm. lah. Betul? kan dia boleh tindih-tindih. Mm -mm. uh, satu lagi murid tertukar dengan mozek. Uh, kalau mozek dia tak boleh uh, ditampal secara bertindih. Kalau kolaj boleh. Oh. Tindihlah banyak mana pun. Uh, okey. Okey. Mm -mm. mm -mm. mm. Jadi Uh, dekat karya ini uh, biasanya di akhir uh, pembelajaran murid akan ceritakan tentang uh, apresiasi dia lah apa perasaan dia semasa mm -hmm. buat aktiviti tadi Syamira, rasa apa tadi buat aktiviti ni wah saya rasa uh, pertama saya rasa hmm. saya rasa teruja okay. sebab saya nak buat saya saya tadi macam manalah hasil akhir nanti kan uh, sebab uh, saya pelik juga Ah cikgu dah warnakan banyak warna mula-mula lepas mm. tu cikgu warnakan semua jadi warna hitam. Mm. saya tak tahu macam mana warna dia jadi tapi bila cikgu dah buat tadi tu teknik gurisan terjadi mm -mm. macam ni. Okey. Ha. Jadi tadi masa buat aktiviti tu saya rasa teruja kan. Mm -mm. Ha, rasa seronok tak? Seronok cikgu. Ah ha, itu yang penting apa-apa yang kita buat karya mesti mm -mm. ada rasa seronok tak naklah buat karya tengah kita marah ke ya betul ke stres ke buat karya nanti aa, tak cantik betul? Okay, jadi selain daripada itu cerita tentang perasaan masa buat karya kita boleh ceritakan tentang bahasa seni yang terdapat pada karya tersebut mm -hmm. okey bahasa seninya kita tengok dari segi warna aa, warna kontra yang kita boleh nampak okey kontra ni maksudnya perbezaan aa, warna yang sangat ketara supaya boleh nampak perbezaan okey dalam teknik gurisan Uh, apa ni uh, bahasa seni kontra mm -hmm. sangat dititik beratkan supaya garisan tu lebih nampak dengan jelas sebab itulah tadi lepas kita dah warnakan dengan warna yang colourful yang mm -hmm. berwarna-warni kita tindih semula dengan warna yang paling gelap mm -hmm. uh, sebab apa sebab nanti kita semasa buat aktiviti gurisan uh, akan keluar warna yang uh, kontra yang terang mm. berbeza dengan warna di atas dia tu itu ha, tu kontra Okey, okay. kemudian dari segi rupa. Okey, mm -hmm. kebanyakan di sini adalah rupa organik ataupun organik ni benda, -benda yang semula jadilah. jadilah. Mm -hmm. Okey, tak ada rupa apa ni uh, yang bentuk petak ke tak ada. Semuanya mm -hmm. rupa organik. Kemudian kita boleh tengok dari segi uh, uh, jalinan, okey. Jalinan kat sini kalau kita sentuh uh, kita boleh rasa jalinan tersebut. Okey. Jadi jalinan tu dipanggil jalinan sentuh. Sebab kalau kita sentuh dia, mm -mm. kita boleh rasa dengan tangan kita. Cuba okay. saya rasa sentuh. Okey. Saya rasa pokok-pokok ni. Betullah Cikgu. Ha, boleh okay. rasa, bulan boleh rasa, batang pokok boleh rasa, ha, mata ha. Boleh, rasa. Ha, boleh rasa. Semua boleh rasa mm -mm. dengan jari kita. Dapat ras rasa dia punya permukaan kan? Mm -mm. Jadi ha, jalinan sentuh. Kalau jalinan tampak, kita nampak je macam banyak jalinan tapi bila kita sentuh lah tak ada apa pun licin je sebenarnya mm -mm. contohnya kulit uh, kulit tembikai mm. kan ada banyak jalan jalinan kan betul. tapi bila kita sentuh sebenarnya licin mm -mm. okey buah yang uh, jalinan sentuh ialah du durian durian ah ha, kita sentuh memang rasa sakit itu siapa yang sentuh tak rasa tu ah, tak tahulah ha, kan ah, okey betul okay. tu uh, itu antara kedua uh, teknik lah iaitu uh, tampak dan juga sentuh. Betul cikgu yeah. eh? Mm -hmm. Dan untuk yang apa yang kita dah belajar pada hari ini cikgu, uh, mungkin ada sedikit lagi apresi uh, seni yang mungkin cikgu nak sampaikan kepada murid-murid di rumah? Hmm. Jadi, tajuk kita tentang pungguk rindu akan bulan kan. Mm -hmm. Uh, maksud dia Syamira tahu tak? Uh, kalau tak silap saya, cikgu betulkan saya kalau saya silap ya. Yeah? Okay. Uh, ibarat merindui seseorang yang jauh. Mm -hmm. ha, macam mana pungguk ni rindukan bulan yang jauh? Betul. Yang sebenarnya di atas. Okey. Mm -mm. ha, bolehlah tu, cikgu Timo. <laughs> bolehlah tu cikgu. <laughs> Okey. Okay. Okay. Atau pun a uh, maksud dia me menginginkan sesuatu yang sebenarnya mustahil untuk dia dapat. Mm. Ha, ha Jadi uh, contoh sekarang kita merindui siapa ya? Mm -mm. Uh, mungkin nenek kita di kampung betul sebab kan? apa kita tak boleh balik kampung sebab situasi sekarang situasi sekarang jadi mm -mm. menghalang kita untuk pulang ke kampung jadi kita merindui uh, nenek atuk kita mm -mm. tapi Ahli jangan risau kita kan mm -mm. Uh, jangan risau sebab kita sekarang ada video call video call phone okey yeah, uh, cuma ambil aa uh. macam ni okey jadi Uh, kalau ada masa terluang mm -mm. call je ataupun uh, telefon nenek. Hello nenek, apa apa kan? <laughs> oh, so, Betul. saya nak tunjuk hasil karya ni sebenarnya. Ah uh, uh, <laughs> yang dekat belakang tu kan saya pun perasan yeah. juga yang ini pun menggunakan uh, hasil yang sama juga cikgu, uh, gurisan juga. gurisan, betul? Wow, okey. Mm -mm. Jadi a mm -hmm. uh, boleh uh, hasil karya kita tu boleh kita gunakan untuk letak kat produk-produk, mm -hmm. okey. Uh, seperti dekat kad tu a uh, tak payah tulis guna pen, kita guris. Betul. Biar nampak ucapan-ucapan tersebut sempena hari lahir kepada rakan kita mesti rakan kita lebih menghargai Uh, usaha kita untuk betul. meraihkan mereka. Ya, betul tu Cikgu. Sebenarnya hmm. daripada apa yang kita belajar hari ini, daripada satu hasil seni ini, kita boleh boleh hasilkan lebih banyak lagi uh, bentuk. Macam Cikgu pegang hmm. itulah, casing phone. Boleh betul. buat sendiri lepas ni kan. Uh, uh. Uh, boleh guris nama sendiri. Okey Cikgu, terima kasih banyak-banyak Cikgu untuk perkongsian Selamat ilmu hari ini. Terima kasih kepada anda di rumah juga. Terima kasih kerana menonton sehingga penghujung rancangan. Uh, nanti kita akan ketemu lagi. InsyaAllah Sabah. di lain waktu pula. Hanya di BDTV KPM bye. Assalamualaikum. Bye.